Ramai yang minta saya ulas berkenaan dengan sejarah negeri Kedah, sejarah negeri Pulau Pinang, macam mana yang kecoh baru-baru inilah. Berikutan tuntutan daripada Menteri Besar Kedah iaitu Tan Sri Mohd Noor. InsyaAllah kita akan cuba ceritakan sedikit. Kita intro dulu. La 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 la. Assalamualaikum warahmatullahi. Seperti mana yang anda tahu, sekarang ini tengah kecoh berkenaan dengan tuntutan Kedah ke atas Pulau Pinang. Seperti mana yang telah diutarakan oleh Haji Tan Sri Mohd Noor iaitu Menteri Besar Kedah. Jadi persoalannya, betul ke apa yang telah dituntut oleh Tan Sri tersebut? Di sini insyaAllah kita akan cuba ceritakan sedikit berkenaan dengan sejarah ringkas negeri Pulau Pinang. Tuan-tuan puan-puan sekalian, Pulau Pinang ini memang sentiasa berada dalam jajahan negeri Kedah sejak dahulu sebenarnya. Dan sejarah bermulanya di Pulau Pinang ini adalah ketika pada kurun ke-18 ketika penjajah British datang ke tanah Melayu pada ketika itu. Di mana wakil penjajah pada ketika itu iaitu Francis Light telah mengadakan rundingan dengan Sultan Kedah pada ketika itu. Di mana Sultan Kedah telah meminta bantuan Francis Light dan juga tenteranya untuk membantu melindungi Kedah daripada jajahan Siam pada ketika itu. Dan hasil daripada perjanjian tersebut, Sultan Kedah telah bersetuju untuk menyerahkan Pulau Pinang kepada Francis Light secara pajakan untuk mereka mengadakan satu settlement di situ. Di mana hasil perjanjian tersebut, Francis Light dikatakan bersetuju untuk membantu Kedah untuk berhadapan dengan ancaman negara Siam pada ketika itu. Tetapi secara asasnya, British memang pakar dalam memukul janji lah. Jadi pada perjanjian tersebut, British dapat pulau dan Kedah tidak mendapat perlindungan daripada tentera British untuk berhadapan dengan askar-askar Siam. Peristiwa ini berlaku pada tahun 1786. Penyerahan Pulau Pinang kepada Konsortium Hindia Timur Inggeris berlaku pada tahun 1786. Di mana Francis Light, walaupun tanah itu adalah diserahkan secara pajakan sahaja, tetapi Francis Light dengan tidak malunya mengaku bahawa dia adalah pengasas Pulau Pinang. Dan konon-kononnya, tindakan awal beliau sebagai pengasas Pulau Pinang ialah menamakan kembali Pulau Pinang sebagai Island of the Prince of Wales, iaitu pulau kepada Prince of Wales. Prince of Wales ini adalah gelaran kepada Raja England pada ketika itu. Dan Francis Light juga pada 11 Ogos 1786 telah menamakan salah satu tempat dekat Pulau Pinang sebagai Georgetown, dengan menamakannya bersempena dengan nama King George yang ketujuh, iaitu Raja Britain pada ketika itu. Menyedari bahawa British telah memukiri janji mereka, pihak Kesultanan Kedah cuba untuk mengambil kembali pulau tersebut pada tahun 1790, tetapi gagal. Dan hasil daripada kegagalan tersebut, kerajaan negeri Kedah telah akur akan hak British ke atas Pulau Pinang pada ketika itu walaupun secara bajakan, di mana British telah bersetuju untuk membayar sejumlah 6,000 guilders Spanyol kepada negeri Kedah sebagai wang pajakan. Di mana jumlah itu telah meningkat kepada 10,000 guilders selepas Sembilan Perai turut diserahkan kepada British pada ketika itu. Dan bayaran pajakan tersebut diteruskan sehinggalah ke hari ini oleh kerajaan Malaysia, iaitu kerajaan Malaysia tetap membayar sejumlah wang kepada negeri Kedah sebagai mengambil kira Pulau Pinang adalah pajakan dari negeri Kedah ke atas kerajaan persekutuan. Jadi secara asas dan tetap apa sekalian, apa yang telah disebutkan oleh Sanusi itu adalah perkara yang berfakta, perkara yang betul. Jadi tak patutlah kalau ada orang yang tak puas hati, siap ada nak saman Sanusi, konon-konon Sanusi cakap bohong dan sebagainya. Sebab benda itu memang tercatat dalam sejarah. Cumanya pada ketika ini, apa yang disebutkan oleh Sanusi itu ialah sebagai langkah untuk memadamkan satu usaha untuk mewujudkan The Greater Penang yang telah diasaskan sekian lama, sejak tahun 90-an lagi sebenarnya. Jadi apa-apa pun, negeri Kedah bertanggungjawab atas kedaulatan mereka. Dan Pulau Pinang secara fakta sejarahnya pernah menjadi sebahagian daripada mereka sehinggalah ke hari ini pun, hasil daripada pajakan-pajakan yang telah dibayar tersebut. Jadi apa-apa pun, kita harapkan penyelesaian yang baik antara kesemua pihak dan kita harapkan negeri Kedah ada final say berkenaan dengan hal ini insyaAllah. Jadi itu sedikit sejarah berkenaan dengan Pulau Pinang. Mudah-mudahan anda dapat memahaminya. InsyaAllah kita akan terus bercerita tentang hal ini pada masa-masa yang akan datang. Akhirul kalam. Paling kurang aku ada formula. Saya ulang. Sampai Abang Jamil mampus.